Alif. Ba. Ta. Sa. Jim. Ha. Ho. Del. Zel. Ro. Ze. Sin. Shin. Sot. Vot. To. Vo. Ain. Rin. Fa. Kof. Kaf. Lam. Mim. Nun. Wawu. Ha. Ya. Alif. Ba. Ta. Sa. Jim. Ha. Ho. Del. Zel. Ro. Ze. Sin. Shin. Sok. Vot. To. Vo. Ain. Rin. Fa. Kof. Kaf. Lam. Mim. Nun. Wawu. Ha. Ya. Alif. Ba. Ta. Sa. Jim. Ha. Ho. Del. Zel. Ro. Ze. Sin. Shin. Sok. Vot. To. Vo. Ain. Rin. Fa. Kof. Kaf. Lam. Mim. Nun. Wawu. Ha. Ya.